Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kembali lagi bersama channel Info Semasa, di mana channel ini akan menyiarkan berita-berita politik terkini. Oleh itu, jangan lupa tekan butang subscribe bagi mendapatkan info-info terkini daripada channel ini. Sila tekan butang like, komen dan share bagi menunjukkan sokongan anda semua. Terima kasih yang tidak terhingga. Kelulusan Najib perlu sebelum sebarang langkah diambil, kata saksi. Berita tergempar hari ini dipetik dari Malaysia Gazette. Kuala Lumpur, bekas peguam 1MDB memberitahu Mahkamah Tinggi di sini bahawa kelulusan Datuk Seri Najib Tun Razak diperlukan sebelum sebarang langkah dibuat dalam operasi 1MDB kerana beliau memegang 3 jawatan penting di dalam syarikat itu. Jasmine Lo Aiswan berkata adalah menjadi amalan malah sebelum beliau menyertai syarikat itu, kesemua perkara perlu dikemukakan kepada Najib yang memegang jawatan Perdana Menteri, Menteri Kewangan dan Pengerusi Lembaga Penasihat 1MDB sebelum sebarang projek boleh diambil 1MDB. Ia merupakan amalan dalam 1MDB untuk setiap perkara dirujuk kepada Najib dahulu. Sebenarnya ia merupakan keputusan seorang individu yang membuat semua keputusan ini, kata Lo.